Assalamualaikum. Pada video kali ini saya akan menunjukkan cara untuk masukkan audio, video dan trigger. Sebelum tu tambahkan 3 lagi slide. Slide pertama untuk video, slide kedua untuk audio dan slide ketiga untuk trigger. Pada slide yang ke-11 insert video. Okay, kita resize dia. Kemudian dekat bahagian playback kita boleh tentukan sama ada kita nak set video ini dimainkan secara automatik ataupun kita kena klik. Okay, saya ambil automatically. Kemudian untuk lampu isyarat saya gunakan shape. Saya gunakan shape untuk lukiskan lampu isyarat tersebut. Okey, kemudian masukkan audio. Okey, pada video kita boleh mainkan secara klik ataupun automatically. Okay, saya ambil automatically, kemudian saya hide maksudnya semasa video dimainkan ikon video ini akan disembunyikan. Kemudian untuk bahagian soalan ini, di dekat animation pane. Pada bahagian sini kita kena masukkan dia punya animasi dia terlebih dahulu. Slide in. Ini nama dia. Slide in. Dan juga untuk kita tahu nama ikon bagi Johor Kedah Pelik Dapur Rumput, awak boleh masukkan efek terlebih dahulu. Rectangle 38, 39, 40 dan juga 41. 38, 39, 40, 41. Kita buang. Kita semua nak tahu dia punya nama saja. Untuk yang pertama kita pergi dekat trigger 38. Yang kedua kita klik pada ikon tersebut 39, dan yang keempat slide yang ke-10 saya dah tambah untuk dia punya ikon. Ini kita gunakan simbol dan juga shape. Kemudian saya test dia punya fungsi dia. Assalamualaikum semua. Dia akan dimainkan secara automatik. Tapi kalau betul punya gerak, lupa jangan kosong 1 meter. Di sini juga saya masukkan satu butang gunakan shape untuk dia kembali kepada menu tersebut. Ini dia punya lagu dia. Jadi ikon sound tu akan disembunyikan. Kembali ya. Untuk bahagian trigger ni saya belum masukkan lagi dia punya butang untuk kita klik. Jadi saya akan buka terus daripada slide tersebut. Ini hasil dia. Di manakah terletak plus Malaysia Berhad? Salah. B salah, C salah, D betul. Dan kita boleh masukkan juga bunyi pada bahagian tersebut. Timing option. Bila kita klik dia akan keluarkan bunyi
Contoh ini, kalau berjaya dia akan keluarkan bunyi okey ni. Itu contoh dia. Sekian, terima kasih.